Salam sejahtera kepada semua. Calon kita Cikgu Amin, Aminul Huda Hasan, seluruh pimpinan Amanah dan juga rakan-rakan dalam pakatan harapan, seluruh para hadirin, saudara-saudari yang dihormati sekalian. Saya nak tamatkan lebih awal kerana besok kita nak bangun awal, nak gerak rakan-rakan, keluarga semua untuk keluar mengundi dan tadi uh, ucapan telah diberi oleh rakan kita daripada DAP, Steven Sim, Datuk Mahfuz, semua telah menerangkan program-program yang akan dibuat jikalau Pakatan Harapan kembali memerintah Johor. Saya sebut sekali lagi, ibu segala apa yang dicakap tadi itu, Aminul Huda umum itu, um, umum ini, boleh dilaksanakan kalau ada duit Kalau tak ada duit Umum lah apa pun Nak bagi ada duit Jangan bocor, jangan tirih Bila tirih Rasuah tinggi Selalunya Rakyat akan susah Saya sentuh satu perkara saja Kenapa orang Melayu Tidak sensitif dengan rasuah Ini paling pelik dalam dunia malu kepada kaum lain bangsa lain negara-negara yang paling rendah rasuah dalam dunia 10 negara tertinggi semua negara orang bukan Islam yang paling tinggi paling kurang rasuah New Zealand yang paling kurang rasuah duduk tempat kedua ketiga Finland Norway Singapura duduk tempat keempat dan kelima dalam dunia paling rendah rasuah Kita bercakap Kerana ramai orang Islam malam ni Islam Ya'lu wa la Islam tu tinggi Tak ada yang lebih tinggi daripada Islam Tinggi apa orang Islam macam ni Tak sensitif dengan rasuah Bila rasuah tinggi Selalunya rakyat lah yang akan susah Saya ambil contoh Indonesia Rasuah mereka cukup tinggi satu ketika dulu. Bukan saja beri rasuah bawah meja dengan meja-meja sekali. Mereka beri rasuah. Rakyatnya susah, pekerjaan tak ada terpaksa merantau di seluruh dunia. Pemimpin politiknya kaya raya, jenderal-jenderal tenteranya kaya raya, toke-toke Cina, Tionghoa-nya kaya raya di Indonesia. Sebab mereka dapat larikan cukai Bayar sikit kepada pegawai Selesai maka kerajaan tak boleh kutip cukai dengan baik Kerana rasuah tinggi Bila berlaku perubahan reformasi lah waktu itu Naik, naik apa ni uh, Apa mula-mula sekali Bapak Habibi Kemudian naik Gus Dur Naik Megawati Kemudian Bambang Susilo pergi kepada Jokowi. Mereka lawan rasuah. Akhirnya rasuah di Indonesia turun. Kerajaan mula banyak duit. Pelancong atau bukan pelancong. Pelabur mula masuk. Pelancong atau pelabur mula masuk ke Indonesia. Dan sekarang mereka sedang memacu ekonomi dengan begitu baik. Kerana apa? Kerana rasuah rendah di sana. Singapura Saya nak tunjuk New Zealand Payah nak tengok Berapa orang biasa pergi New Zealand Nak cakap hal Norway Jauh sangat no, Dekat kutub utara no. Yang dekat dengan kita Singapura Sama yang merdeka daripada Malaysia tahun 65 Berpisah daripada Malaysia dan merdeka tahun 65 dia lawan rasuah, dia lawan rasuah Akhirnya duit dia makin kukuh Kerajaan dia banyak duit Perdana Menteri dia elaun tinggi, wakil rakyat elaun tinggi, pegawai kerajaan elaun tinggi. Polis di sana, polis Singapura, inspektor, polis boleh beli rumah di Johor kemampuan dia. Kalau RM5,000 sin dolar, artinya gaji dia RM15,000. Polis di Johor boleh tak beli rumah di Singapura? Boleh ke tak? Cikgu di Singapura boleh beli rumah di Johor Baru. Cikgu sana 6,000, ribu, ribu dolar Kali dengan 3, 20000 Cikgu di sini 6000 ringgit juga. Nak beli rumah di Johor pun tak boleh. Artinya nilai mata wang ekonomi. Kenapa? Karena rasuah di Singapura amat rendah. Menyebabkan kerajaannya banyak duit. Gaji kaki tangan kerajaan tinggi. Karena rasuahnya rendah. Kita pakat harapan mengintah dulu. Dah mula tunjuk kejayaan. Kita ambil alih Malaysia duduk tempat 61 Tak sampai 2 tahun kita perintah Jatuh nombor 51 Berartinya 10 mata dah kita turunkan kadar rasuah Naik BNPN Puak-puak penin ni Puak-puak pencuri ni Sekarang rasuah naik balik ke tangga 62 Kenapa? Naik balik begitu Kerana kerajaan ini bukan dapat mandat rakyat dia kena jaga menteri ni, dia kena jaga pegawai ni, dia kena jaga ketua bahagian ni sebab kalau mereka lari kerajaan jatuh. Ini akibat daripada syaratan move yang saya telah bercakap banyak kali hal ini. Kerajaan yang tidak stabil dan sebagainya. Sebab itu saya menyuruhlah. Saya berada di Johor ni dah berapa hari dah. Lebih daripada 22 hari berada di sini. Bercakap bertemu dengan orang di kedai kopi Di semua tempat Yang kita boleh bertemu Saya merayulah Pakatlah besok ni Kita benci rasuah Kita nak perbetul balik keadaan Kena menangkan calon-calon Daripada Pakatan Harapan Cikgu Huda wajib Kena menang besok Boleh ke tak? Bukan sunat-sunat lagi dah Kalau tak undi dia tak apa Dia dua penggal dah No Bukan soal itu, soalnya azam kita untuk buat perubahan itu. Memang orang kata kita ambil elu menteri-menteri tak ada pengalaman. Saya terkejut tiba-tiba jadi menteri pertahanan. Saudi Ayub tiba-tiba jadi menteri pertanian. Mana kita nak pandai ha ni kita tak pandai. Tapi kita memang tak pandai rupanya kita tak pandai mencuri. Menteri-menteri yang kita tengok lepas-lepas itu Menteri wilayah Dia berapa penggal jadi menteri wilayah Duit dia dalam bank ada 900 juta Ini bukan gaji, sah curi Duit poket 2 juta Ada menteri meninggal dunia Mak dia boleh dapat 1 bilion waris Ratinya harta dia banyak mana Ini bukan menegakkan gaji, ini curi ni dan kes yang paling nyata ialah kes yang dihadapi oleh Perdana Menteri, bekas Perdana Menteri Najib. Sampai sekarang tak habis lagi bercara, dia Amerika pula malu kita. Orang putih pakai wanita Melayu bayar 10 juta. 10 juta Amerika. Soal dia nak tidur dengan siapa apa semua itu hak dia, kita tak peduli. Tapi kenapa pakai duit 1MDB? Dalam hal skandal wanita sebegitu rupa, malu kita pada dunia sekarang ini. Malu. Tapi saya heran, pemimpin-pemimpin parti Islam tak cakap maharasuah. Ini yang pelik, bin ajaib yang berlaku dalam dunia. Sedangkan Ar-Roshi wal-Murtashi finar, pemberi rasuah dan penerima rasuah tempatnya dalam neraka. Kenapa orang agama lain lebih sensitif dengan rasuah? Sebab itu negara mereka maju. New Zealand maju, Australia maju, Norway maju, Singapura maju. Negeri orang Islam asyik perang sama sendiri. Bergaduh sama sendiri. Pelarian Syria, pelarian Iraq, pelarian Yaman, pelarian Libya. Semua berlaku di negara Islam. Orang Islam peduli apa? Dia duk, dia ni betul kau ni kata kau ni salat, bulan, bulan, sampainya perang. Amerika masuk, orang ni masuk. Dunia bukan Islam. Mereka mentadbir dengan baik Mereka lawan rasuah Mereka maju Inilah Mengundi ini bukan main-main Kita pilih tukar kerajaan dulu Memang sudah ada hasilnya Seperti yang disebut oleh Yang mengukur indeks rasuah itu Kita dah berjaya turunkan 10 mata Banyak perkara yang lain lah Saya tak sebut itu Saya tumpu satu saja Hak rasuah Saya yakin Kerajaan yang akan kita bina InsyaAllah Besok dalam pukul 8 malam, insyaAllah kita tahu bahawa Pakatan Harapan bersama muda akan kembali memerintah negeri Johor, insyaAllah. Memang sepatutnya buka sempadan Singapura ni pada 1 bulan Mac, Tapi dia buka pada 1 April. Sebab orang di Singapura dia harap tak balik mengundi. Tapi kita tengok jalan raya malam ni, lebuh raya katanya penuh. Artinya rakyat Johor di negeri lain sedang balik dan insyaAllah mereka akan mengundi Pakatan Harapan pada besok hari. Belum terlambat, ni dah baru 11.25, call kawan-kawan. Whatsapp semua yang duduk Kuala Lumpur, Petaling Jaya, Penang, sempat balik lagi. Sebab mengundi sampai pukul 5. Supaya kalau pengeluar mengundi, peratus keluar mengundi tinggi, insyaAllah Pakatan Harapan kembali memerintah negeri Johor ini insyaallah. Itulah harapan saya dan jangan lupalah berdoa munajat pada malam ini secara berjemaah atau individu. Buatlah mengadulah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita nak buat kebaikan dan yang kita nak tentang ialah kemungkaran yang telah terbukti kemungkaran itu diukur di indeks Malaysia dan di peringkat indeks antarabangsa soal rasuah dan penyelewengan. Sekian dulu. Selamat memungkini selamat memenangkan Cikgu Amelin Huda dan selamat memenangkan calon-calon Pakatan Harapan dan muda pada besok hari. Wa bilai taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.